Assalamualaikum. So sekarang kita dah beralih pada square The Storybook Bahrani, inspirasi daripada Puteri Hang Lipok. So ini adalah warna biru, kod dia daerah Tangga Batu. Untuk square ni, dia punya kedudukan charm dan juga metal A dia selari. Jadi kalau belakang ada nampak, depan pun boleh nampak. Okay? So untuk tutorial kali ni, seperti biasa lipat segitiga macam ni. Make sure A ni jatuh dekat belakang sebab dia akan labur depan, labur belakang. Letak atas kepala. Ini bergantung kepada anda. Nak nampak inner boleh, tak nampak inner pun tak apa. Tapi Mira kali ni nak nampak inner lah, bagi dia ada dua tone sikit. So, okay. Approachkan di bawah. Kemaskan. Macam ni. Kemudian, di sebelah kiri, belah kiri ni, kita bawa ke belakang. Tapi Mira nak bawa dia masuk dekat dalam ni. Macam mana nak jelaskan? Tapi anda nampak kan? Okey, nampak kan? So, kita masuk kat sini. Kita bawa pusing ke leher. Masuklah dalam baju. Kalau rasa baju dia tak berkuala, kita boleh jarumkan. Senang je. Sekejap, kita kemaskan. Kemaskan dekat sini. Kemudian bahagian yang kita tertinggal ni, kita lebarkan dia. Kembangkan dia, jadikan bentuk segitiga di hadapan. Okey, macam ni kita jarumkan dia. Jarum sikit. Sini pun kita jarum sikit, bagi dia betul-betul center. Sekejap, kita kemaskan. Kita kemaskan. Kemas tak ni? Dah. Barulah kita sangkut charm. Kita sangkut kat tengah. Jadi belakang nampak metal A, depan pun nampak charm. Dah siap. Nak tengok belakang? Kejap, kita pusing eh. Ya. Ha. Labur kan? Selamat mencuba. Satu tutorial menggunakan koleksi The Storybook by Arani, inspirasi daripada Tun Fatimah, kod daerah Kuang, iaitu warna biru. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu ni ha yang Mira pakai dalam ni, inner yang sangat kemas, selesa, rasa tak pekak semua ni adalah inner daripada Galeri Arani semestinya. Dan inner ni dah ada dah dekat butik, dekat online semua. Jadi cepat-cepat grab kalau nak inner yang best. Okey. So, kita letak je atas kepala dan ikat segitiga. Seperti biasa, kalau square kena ikat segitiga, tapi pastikan sebelah kanan lebih pendek daripada sebelah kiri. Kemudian, kita brochkan di bawah, di tengah. Okay, bergantung pada anda nak lipat ke tak nak lipat ke. Mira selalu lipat sikit lah. Tapi kalau bila kita pakai tak nampak inner ni, muka kita akan nampak lebih panjang, runcing. Kan? Tapi siapa rasa nak nampak muka dia macam bulat sikit, bolehlah ke belakangkan sikit tudung, nampakkan sikit inner. Belah kanan yang pendek ni, bawa ke belakang macam ni. Bawa pusing ke sini. Lepas tu baki ni kita masuk dekat ikatan belakang ni. Macam pakai tie. Dialog. Macam pakai tie. Padahal kita tak tahu ni tie ni. Okay, macam ni. Macam ni. Sekejap eh. Kita kemaskan. Tarik. Sekejap. Kita kemaskan. Kita tarik, okey. Macam ni, dia jadi. Haa, kemaslah. Dia boleh adjust. Dia selalu sama ada tengah ataupun ke kiri. Okey, so dia akan jadi macam ni. Belum siap lagi, kena sangkut dulu. Charm. Sangkutlah dekat bawah ni. So, dah siap. Sangat senang kan? Tutorial yang paling sikit guna jarum. Mana jarum? Brush je. So, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.